Assalamualaikum, very good day to all of you. Baiklah, pada hari ini saya akan uh, discuss sedikit tentang memberi penerangan ringkas tentang kes yang baru sahaja diputuskan di Mahkamah Persekutuan, iaitu tarikh judgement ataupun penghakiman ini adalah bertarikh 14 Mei 2020, iaitu hari ini adalah 29 ya. Maksudnya baru je beberapa hari 14 Mei 2020, iaitu berkenaan kes pemohon yang bernama Iki Putra bin Mubarak dan juga responden adalah Kerajaan Negeri Selangor. Dan ini adalah berkenaan suatu kes yang mana pemohon telah memohon kepada Mahkamah Persekutuan, iaitu mahkamah tertinggi di Malaysia, leave ataupun kebenaran untuk mencabar keabsahan ataupun validity of the law. Dan law yang dicabar ini adalah Section 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor ya. Okay, Section 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor tahun 1995. So at this juncture, pada permulaan ini saya ingin tekankan dan saya nak masyarakat di luar sana faham bahawa ini adalah permohonan mencabar keabsahan ataupun the validity of the law, which is Section 28 of Enactment Jenayah Syariah Selangor. Sama ada undang-undang iaitu Section 28 ini telah dibuat mengikut perlembagaan ataupun tidak ya. Whether this particular section iaitu Section 28 has been legislated constitutionally or not. So ini bukannya isu sistem kehakiman sedang diserang ataupun terdapat usaha-usaha untuk mengganggu-gugat kedudukan agama Islam dan sebagainya. Bukan. Kita harus faham dan masyarakat perlu sedar bahawa ini hanyalah proses perundangan yang mana apabila sesebuah peruntukan seperti dalam kes ini iaitu Section 28 di bawah Enactment Jenayah Syariah Selangor yang telah dibuat oleh State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri. Isu yang menjadi perbincangan di dalam kes ini adalah sama ada State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri telah membuat Section 28 ini mengikut bidang kuasa yang telah ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan ataupun tidak ya. Itu saja isunya. Bukannya sama ada kita nak attack Mahkamah Syariah ataupun kita nak attack Majlis Agama Islam ataupun nak attack kuasa Sultan sebagai ketua agama Islam di negeri mana-mana bukan. Okey, itu pertama sekali yang kita kena faham Alright. Jadi yang kedua adalah saya ingin tekankan bahawa ini hanyalah leave application, iaitu permohonan untuk mendapatkan kebenaran daripada Mahkamah Persekutuan. Maksudnya ini bukanlah kes penuh. So habis tu dah selesai lah. Tidak ya, ini hanyalah di peringkat pertama sekali iaitu leave application Okey, kenapa perlu dapatkan leave application? Biasa kalau kita nak saman orang, kita saman je lah, right? Okey. Saya terangkan permohonan ini telah dibuat di bawah artikel 4 iaitu perkara 4 kurungan 4 artikel 4 Clause 4 of Federal Constitution Perlembagaan Persekutuan yang mana saya tengok di sini. Alright. So disebabkan peruntukan di dalam Perlembagaan Persekutuan iaitu di bawah artikel 4 perkara 4 klausa 4 telah memperuntukkan yang mana sekiranya ada undang-undang, sama ada undang-undang yang dibuat oleh Parlimen iaitu federal ataupun undang-undang yang dibuat oleh kerajaan negeri melalui State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri ingin dicabar keabsahannya ataupun the validity wants to be challenged. So this procedure applies iaitu di bawah perkara 4 klausa 4 telah menetapkan bahawa saya baca sedikit the proceedings for a declaration that a law is invalid
shall not be commenced without the leave of a judge of the federal court. Dan disebabkan peruntukan di dalam perlembagaan persekutuan inilah yang menyebabkan pemohon di dalam kes ini, iaitu siapa nama dia tadi, Iki Putra, telah membuat permohonan untuk mendapatkan kebenaran ataupun leave di hadapan seorang federal court judge. So ini baru yang stage yang pertama, itu macam preliminary stage, iaitu stage awal. So belum lagi. So selepas ini barulah bermulanya kes yang mana semua pihak, iaitu pemohon, applicant dan juga responden akan argue kes mereka ataupun berhujah dengan detail dan lengkap tentang apa sahaja yang mereka ingin hujahkanlah. So di peringkat leave application ini, apa yang perlu adalah hanya untuk dapat kebenaran sahaja. Kalau dibenarkan, dan dalam kes ini telah pun dibenarkan pada 14/5 penghakiman telah keluar dan mahkamah Federal Court telah membenarkan leave application ini untuk diteruskan dan didengar meritnya. Dan apabila kita bercakap tentang merit ni adalah untuk kita dengar kes tu betul-betul, okey. So semua pihak boleh mengemukakan apa sahaja keterangan, bukti dan sebagainya. Bukan keterangan lah, bukti apa sahaja hujahan sokongan untuk menghujahkan kes mereka dengan sehabis baik lah, fully ventilated, kita panggil sehabis baik. Dan keputusan kemudian setelah hujahan daripada kedua-dua pihak didengar, maka panel Federal Court, Mahkamah Persekutuan, since this is a constitutional case, iaitu kes yang menyentuh tentang perlembagaan, saya menjangkakan akan ada at least 9 panel hakim ataupun mungkin lebih, kalau ikut amalan CJ sebelum ini, iaitu CJ Richard Malanjum. Kalau kes-kes melibatkan constitutional issue ataupun isu-isu perlembagaan, sekurang-kurangnya 9 hakim Mahkamah Persekutuan akan bersidang. So untuk kali ni saya tak pasti, mungkin di bawah pentadbiran CJ yang baru. Okey. So apa yang penting kes ni basically untuk difahamkan adalah saya telah pun membaca penghakiman bermuka surat 29, total ada 29 muka surat. So basically apa yang berlaku adalah, saya terangkan sedikit, pemohon dalam kes ini telah pun didakwa di Mahkamah Syariah Selangor, Mahkamah Tinggi Syariah Selangor, atas tuduhan cuba melakukan persetubuhan, cuba melakukan persetubuhan, iaitu di bawah Seksyen 28. Okey, saya baca sikit Seksyen 28 ni bercakap tentang apa. Mana-mana orang yang melakukan persetubuhan bertentangan dengan hukum tabii dengan mana-mana lelaki, perempuan atau binatang adalah melakukan suatu kesalahan, dan apabila disabitkan boleh didenda tidak melebihi RM5,000 atau dipenjarakan selama tidak melebihi tempoh 3 tahun, dan disebat tidak melebihi 6 sebat. Okey. So basically ini adalah berkenaan persetubuhan bertentangan dengan hukum tabii. So this applicant, pemohon ini telah pun didakwa dan hendak dibicarakan di Mahkamah Syariah. Pemohon telah pun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Syariah, dan kes ni masih lagi belum selesai di Mahkamah Syariah kerana Mahkamah Syariah memberhentikan stay the proceeding, memandangkan pemohon telah pun membawa kes ini ke Federal Court ataupun Mahkamah Persekutuan. Sebabnya adalah apa sahaja keputusan Mahkamah Persekutuan nanti, dia akan memberi kesan kepada perbicaraan yang akan dilakukan di Mahkamah Syariah. Sebab itulah Mahkamah Syariah memberhentikan dulu tindakan ataupun perbicaraan terhadap pemohon dalam kes ini. Okey, so apa basically yang pemohon konten ataupun nyatakan, hujahkan di dalam permohonan ini, yang mana menyebabkan hakim Mahkamah Persekutuan meluluskan leave application ini ataupun permohonan kebenaran ini. So
basically the crux of the applicant punya permohonan dia punya ground tu yang paling jelas adalah mereka menyatakan bahawa Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor 1995 adalah telah digubal secara tidak mengikut perlembagaan ataupun kuasa yang telah diberi oleh perlembagaan persekutuan, yang mana Seksyen 28 adalah berkenaan dengan persetubuhan luar tabii, yang mana untuk semua rakyat Malaysia kat luar sana, kuasa untuk membuat undang-undang ni kan, dia bukannya datang macam saja tiba-tiba macam datang buatlah undang-undang. Tidak, ya. Setiap badan yang membuat undang-undang, iaitu badan perundangan di federal adalah parlimen, dan badan perundangan untuk negeri adalah State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri. Jadi untuk mereka dis badan parlimen ataupun State Legislative Assembly membuat apa-apa undang-undang, dia ada source of power, dia ada sumber kuasanya, dan sumber kuasa oleh kedua-dua badan ini telah pun diletakkan ataupun terdapat di dalam perlembagaan persekutuan. Okey. Dan kat mana kita nak tengok perlembagaan persekutuan kita di dalam jadual ke-9 jadual ke-9 telah pun memberikan senarai-senarai dan telah pun membahagikan, yang mana list 1 ataupun senarai pertama telah pun menyenaraikan semua bidang kuasa. Excuse me. Alhamdulillah. Alright, so list yang pertama adalah dipanggil federal list ataupun senarai persekutuan. So apa sahaja perkara yang termasuk di dalam senarai persekutuan, di dalam list pertama tadi ataupun senarai pertama tadi, maka hanya parlimen ataupun federal government melalui parlimen boleh membuat undang-undang berkenaan perkara tersebut. Sama juga dengan State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri. Mereka hanya boleh membuat undang-undang yang mereka diberi kuasa ataupun empowered di dalam senarai kedua. Kalau tadi senarai 1 adalah untuk federal list, senarai kedua adalah untuk state list ataupun list senarai negeri. So apa sahaja yang telah diletakkan di dalam senarai negeri, maka ini adalah bidang kuasa eksklusif untuk State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri membuat undang-undang. Jadi persoalan seterusnya adalah Seksyen 28 di dalam enactment Jenayah Syariah Selangor ini dibuat berdasarkan mana sumber kuasanya, iaitu di dalam state list. Of course, di dalam state list. Okay, so mari kita tengok state list, ya. Okay, so dalam state list 9 schedule, ya. Okay, dalam state list telah pun menyenaraikan apa perkara yang boleh dibuat oleh State Legislative Assembly, Okay, so Seksyen 28 telah pun dibuat berdasarkan ayat ataupun kuasa yang diberi di dalam ayat di dalam Federal Constitution, iaitu saya bacakan sedikit untuk kefahaman kita semua. Okay, so list tu iaitu state list. So item 1 item 1 ni lah yang memberi kuasa kepada State Legislative Assembly membuat undang-undang yang sedang dipertikaikan ini. Okey, kita tengok. Okey, dia panjang, tapi apa yang penting adalah creation and punishment of offences by person professing the religion of Islam against precepts of that religion, iaitu Dewan Undangan Negeri ataupun State Legislative Assembly boleh membuat creation and punishment of offences, boleh membuat dan menyediakan hukuman bagi kesalahan-kesalahan offences yang dibuat oleh mereka yang menganuti agama Islam, alright, person professing religion of Islam,
yang mana against the precepts of that religion, iaitu yang bertentangan dengan agama Islam. Jadi sebagai untuk orang Islam, unnatural sex ataupun seks luar tabii adalah sesuatu yang bertentangan dengan hukum Islam. Jadi Seksyen 28 telah pun dibuat berdasarkan this iaitu item 1 ataupun perkara 1 di dalam list kedua, iaitu state list ni. Tetapi so ni adalah sumber kuasa. Tadi saya bercakap tentang sumber kuasa, right? So you kena ingat, bila kita nak buat sesuatu mesti ada sumber kuasa. You don't just claim yang, oh no, I memang ada power untuk buat. No sebab orang akan tanya, oh you have that power from where? Orang akan tanya dari mana. So itu yang menentukan sama ada kuasa you ataupun apa yang you buat tu adalah sah ataupun tidak. Sebab tu kita go back to the source of power. Alright. Ayat tadi tu tak habis, iaitu dia ada exception ataupun ada proviso kat depan tu, iaitu dia bersambung, iaitu except in regards to matters included in the federal list, kecuali bagi perkara yang telah pun dimasukkan ataupun telah pun termasuk di dalam federal list. So bila dibaca secara keseluruhan, item 1 ayat tadi tu, iaitu yes, State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri boleh membuat apa-apa kesalahan jenayah dan juga hukuman bagi kesalahan yang bertentangan dengan agama Islam, tetapi tidak boleh membuat kesalahan ataupun hukuman tersebut sekiranya ia telah pun termasuk di dalam federal list ataupun senarai persekutuan. So apa saja kesalahan yang tak ada dalam federal list, yes, state boleh buat, melalui State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri boleh membuat undang-undang tersebut. Okay, so apa yang applicant, kita kembali kepada kes ni. So apa yang applicant content ataupun nyatakan di dalam permohonan leave application, applicant mengatakan bahawa Seksyen 28 is not ataupun has not been constitutionally legislated, tidak digubal secara mengikut perlembagaan kerana ni sebab dia, kenapa dia berkata demikian, because dia argumennya bahawa perkara berkenaan unnatural sex ataupun persetubuhan luar tabii telah pun di-deal with federal law, telah pun terdapat di dalam undang-undang federal ataupun undang-undang federal persekutuan. Dan apakah undang-undang persekutuan yang dirujuk itu, iaitu penal code di bawah section apa in particular, iaitu section 377A ataupun section 377A, yang mana saya baca sikit section 377A ni bercakap tentang apa, iaitu carnal intercourse against the order of nature. Any person who has sexual connection with another person by the introduction of the penis into the anus or mouth of any other person is said to commit carnal intercourse against the order of nature. So ini adalah berkenaan dengan perbuatan seks luar tabii lah. Dan kalau kita baca balik semula Seksyen 28 tadi, Seksyen 28 ayat dia menggunakan perkataan persetubuhan, iaitu sexual intercourse, bertentangan dengan hukum tabii. Tapi ayat di dalam Seksyen 377 adalah carnal intercourse. So berbeza sedikit. Nanti kita tengok kenapa, apa yang isu dengan perbezaan ini. So untuk kita faham juga, tadi State Legislative Assembly membuat undang-undang berdasarkan state list, iaitu item 1 yang telah memberi kebenaran untuk State Legislative Assembly membuat undang-undang tersebut. Tetapi applicant mengatakan bahawa kenapa Seksyen 28 tidak boleh hidup ataupun cannot sustain, because dia telah State Legislative Assembly dengan membuat undang-undang tersebut sebenarnya telah melanggar ataupun encroach, telah memasuki bidang kuasa federal untuk membuat undang-undang. Kenapa? Kerana argumennya adalah
perkara berkenaan dengan sexual intercourse against the order of nature, iaitu hubungan seks luar tabii, telah pun dimasukkan di dalam Section 377A di dalam Penal Code. Penal Code adalah undang-undang yang dibuat di bawah Federal List ataupun sedarai persekutuan. So disebabkan Federal telah pun membuat undang-undang jenayah berkenaan jenayah seks luar tabii, maka kalau kita tengok ayat di dalam item 1 state list tadi, iaitu senarai negeri item atau perkara 1, exception dia apa tadi? Yes, you boleh buat semua undang-undang berkenaan jenayah yang bertentangan dengan agama Islam ataupun ajaran Islam, kecuali untuk perkara yang telah pun di-deal with federal law, yang telah pun dimasuk di dalam federal list. So, once perkara tersebut telah pun disentuh ataupun telah pun disettlekan, telah pun ada di dalam federal law, maka kalau kita baca ikut ayat tadi, State Legislative Assembly has no power untuk enact the law anymore. Has no longer has the power to enact the law. So itulah argumentnya. So untuk kita faham, kita tengok juga senarai persekutuan ataupun federal list yang dikatakan mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang berkenaan seksual luar tabii ini. Alright, so list 1 ataupun senarai 1 federal list ataupun senarai persekutuan. So item 4 adalah item yang penting, iaitu inilah yang menjadi argument dalam kes ini, iaitu yang mana item 4 saya bacakan sikit, iaitu untuk berkenaan apa? Civil and criminal law and procedures and the administration of justice. So, for berapa yang actually yang sedang diargue ni adalah 4H, iaitu creation of offences in respect of any matters included in the federal list or dealt with by federal law. So, iaitu berkenaan dengan creation, iaitu pembuatan apa sahaja kesalahan offences in respect of any matters included in the federal. So untuk apa sahaja kesalahan yang bagi perkara-perkara yang terdapat di dalam federal list atau mana tadi? Okay. Or dealt with by federal law, ataupun yang telah pun dealt with federal law, yang telah pun diselesaikan oleh undang-undang federal. Dan undang-undang federal yang kita lihat di sini adalah Penal Code lah. Okay, Section 377A Penal Code lah yang merupakan federal law yang di-quote di dalam kes ini. Jadi hujahan pihak pemohon dalam kes ini adalah memandangkan kesalahan iaitu seks luar tabii telah pun dimasukkan di dalam ataupun telah pun wujud di dalam Penal Code, iaitu di bawah Section 377A, dan ada lagi lah 377A, dan kalau nak tengok ada 377A, 377B dan juga 377C. Dan so disebabkan telah pun ada peruntukan ini di dalam federal law iaitu Penal Code, maka hujahan pihak pemohon adalah responden dalam kes ini, iaitu Kerajaan Negeri Selangor melalui State Legislative Assembly tidak lagi mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang ini. Yes, because dalam senarai negeri ada memberi kuasa tersebut, tetapi sekiranya perkara itu telah pun diselesaikan ataupun telah pun di-cover by federal law, State Legislative Assembly sepatutnya tidak lagi boleh membuat ataupun ada kuasa untuk membuat undang-undang berkenaan perkara ataupun offences yang sama, itu kesalahan jenayah yang sama. Okey, so itu adalah hujahan pihak pemohon. Itu je basicnya yang di-argue. Okey,
responden pula ada dua hujahan basically. Yang pertama, of course, responden telah memberikan PO ataupun preliminary objection, iaitu bantahan awal, mengatakan bahawa isu teknikal di sini adalah Kerajaan Negeri Selangor adalah pihak yang salah untuk dinamakan, kerana pemohon sepatutnya menamakan Majlis Agama Islam Selangor, kerana yang mendakwa pemohon di Mahkamah Syariah adalah prosecutor, syari'i prosecutor ataupun pendakwa syari'i yang mana dilantik melalui MAIS lah. Jadi sepatutnya yang dinamakan adalah MAIS dan bukannya Kerajaan Negeri Selangor. Dan responden berujar bahawa disebabkan itu kes ini sepatutnya di-struck off ataupun dibuang in limine, iaitu terus dibuanglah tanpa didengar apa substance yang dimohon oleh pemohon. Okey, berkenaan dengan preliminary objection ini, Mahkamah Persekutuan telah memutuskan bahawa PO ini tidak patut ataupun it's not right lah untuk dibangkitkan, kerana Kerajaan Negeri Selangor adalah pihak yang betul ataupun the correct party to be named in this suit, because permohonan di bawah artikel 4 klausa 4, perkara 4 klausa 4 ini adalah berkenaan dengan the competency, iaitu kebolehan sama ada undang-undang, iaitu Seksyen 28 yang dibuat oleh State Legislative Assembly ini telah dibuat melalui peruntukan undang-undang, melalui peruntukan yang telah diberikan oleh Perdana Persekutuan ataupun tidak. Jadi kita takkan saman State Legislative Assembly. Jadi State Legislative Assembly, kepala dia adalah Kerajaan Negeri Selangor. Disebabkan itulah kita namakan Kerajaan Negeri Selangor ataupun pemohon menamakan Kerajaan Negeri Selangor, dan Mahkamah kata yes, Kerajaan Negeri Selangor adalah the correct party untuk dinamakan. So hujahan tentang preliminary objection ini ditolak oleh Mahkamah. Okey, yang kedua adalah responden telah menghujahkan bahawa permohonan ini adalah sesuatu yang frivolous dan juga abuse of court's process, iaitu sesuatu yang meremehkan, tidak serius ataupun tak ada apa lain sepatutnya yang perlu dibincangkan, dan abuse of court process, iaitu merupakan suatu permohonan yang menyalahgunakan proses mahkamah. Ada beberapa argument yang telah diberikan oleh responden untuk menolak ataupun against lah, untuk menentang permohonan yang dibuat oleh pemohon ini, iaitu yang pertama, yang menarik adalah the respondent berhujah bahawa Muslim di Malaysia sememangnya telah pun direkognize even oleh Mahkamah Persekutuan, telah pun recognize ataupun telah pun mengesahkan bahawa Muslim di Malaysia, iaitu orang Muslim di Malaysia sememangnya digovern oleh two sets of law, iaitu diselia oleh dua undang-undang, iaitu federal law dan juga state law. So itu undang-undangnya. So dia kata, so responden berujar bahawa disebabkan itu, walaupun di dalam Penal Code telah pun ada berkenaan Seksyen 377, iaitu sexual offences against the order of nature, sexual act ataupun sexual intercourse against the order of nature, tetapi itu adalah federal law. So yang ni adalah Seksyen 28 adalah state law. Dan disebabkan itu, since hujahan pihak responden adalah tak ada apa yang salahnya, kerana memang Muslim di Malaysia boleh diselia oleh dua undang-undang, iaitu federal law dalam Penal Code dan juga enactment jenayah syariah Selangor ini. Argument yang di-advance oleh responden juga adalah asalkan pemohon tidak didakwa di bawah undang-undang yang dua ini dan bagi kesalahan sama, it's okay. So pemohon kata responden kata asalkan pemohon didakwa di bawah salah satu undang-undang sahaja, then it's okay. So itu adalah hujahan pihak responden. So tak kisah walaupun undang-undang itu actually undang-undang yang dibuat oleh State Legislative Assembly itu adalah sama dengan
federal law, tetapi asalkan pemohon hanya didakwa di dalam satu mahkamah, sebab of course it wouldn't be fair lah untuk you didakwa kat mahkamah syariah and then didakwa juga kat mahkamah civil, mahkamah civil, then it wouldn't be fair. So bagi pemohon berhujah bahawa asalkan responden berhujah asalkan pemohon didakwa di dalam mana-mana satu mahkamah yang berbidang kuasa dan bukannya kedua-duanya adalah okey. So itu adalah hujah pihak responden. Yang kedua adalah responden juga berhujah bahawa kenapa permohonan ini patut ditolak adalah kerana the two provisions undang-undang iaitu Seksyen 28 dan Seksyen 377A jika diletakkan sebelah-sebelah responden kata they are not identical, iaitu undang-undang ini tidak sama. So, sebab kalau dibaca memang tidak samalah, because macam tadi saya baca, right, Federal Penal Code kata menggunakan ayat carnal intercourse, carnal intercourse against the order of nature, any person who has sexual connection. So carnal intercourse, dan ayatnya menggunakan by the introduction of penis into the anus or mouth, iaitu dengan menggunakan penis, memasukkan penis ke dalam mulut ataupun dubur. So itu ayat penal code. Tetapi Seksyen 28 hanya menggunakan perkataan persetubuhan bertentangan dengan hukum tabii. So disebabkan ayat ini tidak sama, jadi responden berhujah bahawa dan tak ada isu lah, since ayat dia tak sama, so undang-undang yang dibuat oleh federal law tu adalah lain. So yang Seksyen 28 yang dibuat oleh State Legislative Assembly of Selangor ini adalah lain. So because tadi kenapa mereka responden cuba berhujah begini, kerana sebab tadi saya dah cakap tadi, right, sebab sekiranya dia sama telah pun dealt with federal law, then it will be caught by the, I will call this, seperti yang court telah panggil dia preclusion clause, iaitu klausa yang telah exclude ataupun telah pun mengecualikan you daripada kuasa tersebut. So because di dalam senarai negeri item 1, I cakap banyak kali tadi, iaitu yes, state ada kuasa untuk membuat law tentang kesalahan yang bertentangan dengan agama Islam, tetapi dia ada limitation. So sekiranya perkara tersebut telah pun diselesaikan di dalam ataupun telah pun wujud di dalam undang-undang federal, maka state will no longer have power to make the law. Sebab itulah adanya argument ini, iaitu disebabkan peruntukan ayat tersebut tidak sama, maka sebenarnya argumentnya adalah since dia tak sama, that means ini adalah lain. So state masih ada bidang kuasa untuk membuat Seksyen 28, maka Seksyen 28 adalah sah dan telah pun digubal mengikut perlembagaan. Itu basically argument daripada responden. Okay, so mahkamah basically memutuskan bahawa yes, even okay, berkenaan dengan, okay, kita address satu-satu point, iaitu berkenaan Muslim are governed by two sets of law. Pemohon tidak menafikan bahawa yes, Muslim memang digovern oleh two sets of law, tetapi apa yang penting adalah sama ada, because persoalan asas yang dibangkitkan dalam kes ini adalah sama ada law tersebut, kita nak cakap tentang two sets of law, right? Tapi isunya adalah law tersebut, the law yang in question tadi tu is being made in accordance with the Federal Constitution ataupun tidak. Itu isu yang paling penting. Yes, you memang sebagai Muslim akan digovern, kita, I pun Muslim, akan digovern oleh two sets of law, tetapi those laws must be properly legislated in accordance with the Federal Constitution. Mestilah digubal mengikut peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Sekiranya tidak, then undang-undang tersebut in the first place tidak sah dan tidak boleh menyelia umat Islam. So itu yang penting. So tak ada siapa yang nafikan bahawa Muslim tak boleh diselia oleh dua set of law ataupun dua undang-undang
dua undang-undang yang berbeza. Tak ada. Sebab isunya asasnya adalah berkenaan dengan sama ada undang-undang itu in the first place sah ataupun tidak, telah dibuat mengikut perlembagaan persekutuan ataupun tidak. Jadi mahkamah telah menolak hujah yang pertama. Dan hujah yang kedua adalah berkenaan dengan this provision jika diletakkan sebelah-sebelah, they are not identical, iaitu mereka tidak sama. Jadi berkenaan perkara hujahan kedua ini, pemohon ataupun applicant telah pun berhujah bahawa apa yang penting untuk dilihat oleh mahkamah adalah bukannya ayat itu, iaitu kena sebiji sama. Pemohon dalam kes ini menghujahkan bahawa the doctrine of pith and substance should apply, iaitu doctrine of pith and substance adalah berkenaan dengan sekiranya ada undang-undang yang dicabar sebegini, iaitu undang-undang yang dibuat oleh federal ataupun state ni sama ada sah ataupun tidak, kerana mungkin salah satu telah melebihi had yang satu lagi. Contoh dalam kes ini adalah state dituduh telah melebihi bidang kuasa yang diberikan dalam federal list. Jadi dalam doktrin pith and substance, nama pun pith and substance, iaitu mahkamah akan melihat the content ataupun kandungan undang-undang yang dipertikaikan itu. Mahkamah tidak akan melihat sama ada ayat dia sebiji sama ke tak. Oh, tak sama, then settle masalah. Tidak. Mahkamah akan melihat sama ada the whole law itu bercakap tentang apa dan sama ada mereka adalah perkara yang sama. Sekiranya sama, maka barulah mahkamah boleh putuskan sama ada yes, undang-undang ini telah pun dibuat oleh federal law, maka state tak ada kuasa. Tapi itu belum lagi dihujahkan dengan detail. Kerana apa? Sebab tadi saya dah cakap ini hanyalah permohonan kebenaran. Full argument, yes, ni mungkin relevan, iaitu they are not identical ataupun section 377A dan juga section 28 ni tidak sama. Hujahan ini mungkin akan dibawakan panjang lebar lagi semasa pendengaran full hearing of this case, iaitu pendengaran penuh bagi kes ini. Tetapi untuk setakat ini di dalam leave application, permohonan untuk dapat kebenaran, cukup sekadar mahkamah tengok yes, kalau dia ada lebih kurang sama tu, is enough untuk mahkamah, is enough for the court to warrants for giving ataupun grants the leave lah basically. Okay, so disebabkan itu mahkamah memutuskan untuk membenarkan leave. Okay, apa yang penting, sedikit tambahan informasi. Adakah semua orang boleh memohon leave ni, leave application ni? Tidak, ada dua syarat yang perlu dipenuhi, iaitu yang pertama, pemohon perlu satisfy the court, perlu memuaskan hati mahkamah bahawa leave ni memang sangat diperlukan. Leave is necessary under Article 4, dan mahkamah berpuas hati bahawa berdasarkan hujahan yang telah diberikan oleh kedua-dua pihak, mahkamah berpuas hati bahawa permohonan ini wajar diberikan. Kerana apa? Kerana ini adalah berkenaan isu yang dikomplain oleh pemohon adalah berkenaan sama ada State Legislative Assembly mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang in question, iaitu Section 28 ataupun tidak. Dan ini adalah serious issue. Serious issue. So, sekiranya mahkamah tidak memberi kebenaran ataupun leave, maka Section 28 ini tidak boleh didiskus dengan lebih detail di hadapan panel hakim Mahkamah Persekutuan nanti, dan kita tak boleh lihat sama ada betul ke tidak actually State Legislative Assembly ada kuasa untuk membuat Section 28 ini in the first place. Dan disebabkan itulah mahkamah perlu memberikan kebenaran ini bagi membolehkan kedua-dua belah pihak memberikan hujahan lengkap dan hujahan penuh di hadapan full panel nanti. Dan yang kedua adalah, yang pertama adalah leave is necessary. Yang kedua adalah the applicant must have an arguable case, yang mana case ini tidak frivolous ataupun tidak remeh dan menyusahkan dan tak serius. Dan berdasarkan issue at hand, berdasarkan case yang telah dihujahkan ini, maka berbuah hati bahawa applicant ataupun pemohon mempunyai case yang boleh dihujahkan, dan this is not a frivolous case. Ini bukanlah case yang remeh, kerana
Keabsahan undang-undang adalah sesuatu yang serius, yang mana sekiranya betul lah, sekiranya, saya guna perkataan sekiranya sebab dia belum lagi diputuskan, because sekiranya memang betul State Legislative Assembly of Selangor ataupun Dewan Undangan Negeri Selangor tidak mempunyai kuasa untuk membuat seksyen ataupun menggubal seksyen 28 ini, maka kesannya adalah besar. Sebab itulah kes ini bukannya kes remeh ataupun frivolous. Alright? So, saya rasa setakat itu saja. Saya minta maaf panjang penerangan sebab saya explain dengan quite detail. So, I also made my note. So, terima kasih banyak. Sekiranya anda, if you like the video, sekiranya anda suka video ini, please subscribe, like and share. Dan saya harap ilmu ini boleh disampaikan kepada seramai mungkin rakyat Malaysia, so that bukannya apa adalah untuk kita faham dan bukannya komen ataupun bertindak mengikut emosi. Apa yang saya cakap ini hanyalah berasaskan peruntukan undang-undang. Okey? Jumpa lagi insya-Allah di dalam series ataupun top law berkenaan undang-undang yang lain. Sekiranya ada lagi isu-isu lain yang saya boleh huraikan bagi pemahaman rakyat Malaysia di luar sana. Alright, Assalamualaikum dan take care.